So you can have the one of. Don't touch. For fun. Happy birthday. Happy birthday to you. Allah selamatkan kamu. Allah selamatkan kamu. Allah selamatkan kamu. Eh, Alik buat parti. Awal, semuanya Alik baca lah kali. Gila je. Bila kau sempat beli? Ini Nana bro, ini Nana. Okay, ni aku suka dia. Aku nak tahu wangian dia je. Sama ayah punya. Papa. Papa. Tengoklah. I like flexing.